Assalamu alaikum. Tahsil Ani Salatin, Rahsia Agung Melaka oleh Farahana Shuhaimi. Tak keterlaluan kalau saya kata, buku ini ibarat ensiklopedia mengenai Kesultanan dan Empayar Melaka. Tahu tak, pada kemuncak kegemilangan Melaka, jumlah penduduknya mencecah 100,000 orang, lebih ramai daripada jumlah penduduk kota London pada masa yang sama. Kerajaan Melaka mempunyai sistem pentadbiran yang teratur dan ini menarik ramai pedagang ke Melaka. Oleh sebab para pedagang biasanya habiskan masa beberapa bulan di Melaka, mereka perlukan tempat yang selamat untuk simpan barang dagangan dan terjamin barang dagangan tak rosak. Kerajaan Melaka menyediakan gedung-gedung yang dibina daripada bahan kalis api dan mempunyai suhu yang stabil. 84 bahasa dipertuturkan di Melaka dan bahasa Melayu menjadi lingua franca. Beberapa syah bandar dipertanggungjawabkan menjaga hal ehwal para pedagang dan syah bandar fasih bertutur bahasa ibunda pedagang di bawah jagaannya. Dalam satu masa, biasanya terdapat 2,000 buah kapal berlabuh di Melaka. Untuk kurangkan kesesakan, Pelabuhan Jugra, Bentan dan Tanjung Bidara menjadi lokasi kapal-kapal dagang dari timur dan barat berlabuh sementara tunggu giliran masuk ke Pelabuhan Melaka. Melaka mempunyai perundangan hukum kanun Melaka yang selaras untuk seluruh empayar. Undang-Undang Laut Melaka terbahagi kepada 25 bab dan 8 lampiran. Sistem pertahanan di Melaka menggunakan teknologi canggih pada zaman itu. Sultan Melaka mempunyai 3,000 tentera diraja berbaju besi. Kota Melaka dilengkapi 8,000 pucuk meriam berbagai saiz. Istana Melaka dilengkapi 72 meriam besi dan gangsa. Sistem pertahanan Kota Melaka melibatkan teknik peperangan bandar dan tentera Melaka mempunyai pasukan penembak tepat. Tentera Melaka berperang di darat dan laut menggunakan senjata api, bukannya guna keris dan tombak saja. Kota Melaka jatuh ke tangan Portugis bukan sebab teknologi ketenteraan dan taktik peperangan Melaka tak canggih. Kota Melaka jatuh sebab pengkhianatan musuh dalam selimut. Yang saya cerita ni hanyalah secubit daripada kisah Empayar Melaka. Banyak fakta yang sebelum ni saya tak tahu. Bacalah buku ni dan saksikan kehebatan Kerajaan Melayu Melaka. Jangan biarkan orang lain pelikih sejarah bangsa Melayu. Seperti biasa, maklumat lengkap mengenai buku ni ada di bawah. Kalau anda suka ulasan buku saya, sila klik subscribe dan turn on notification. Terima kasih.